medical untuk selamatkan nyawa apa semua. Hang tu apa? Tak mana berbeza. Bukan kita special. Jangan ingat kita berbeza tu kita special, tak. Why kita berbeza? Sebab kita punya purpose of research, tapi berbeza dengan orang lain punya purpose. Orang lain nak buat jembatan untuk semua cross supaya dapat apa, mendekatkan masyarakat contohnya. Medical untuk selamatkan nyawa apa semua. Hang tu apa? Kita tak boleh kata purpose kita sama macam purpose yang lain-lain tu. Hang tak ada guna, tak ada sebab dia. Orang buat art tak ada nak menyelamatkan masyarakat, tak ada. There's no such thing. Art have a different purpose, which is different from orang lain. So kalau kita pakai format yang itu, kita kena ikut purpose dia. Tapi kita tak ada purpose tu, kita ikut format lain. How about the public sculpture yang macam Prof Ramlan buat, dia connect, collaborate dengan others, yes, kan? So macam mana okay, tu? Public sculpture, Prof Ramlan akan bagi tahu. Berbeza dia, dia sama dengan pada client base. Client base. Tetapi dia ada benda ni. Ni okey diberi oleh client. Katakan ya, client dia nak macam ni. Prof Ramlan kena buat tak support, supporting element sikit? Kena buat. Dia kena buat tak tentang material? Dia kena buat. Ini je idea awal ni. Idea ni pun kadang-kadang kan 50% client, 50% artis. Ataupun 1% client, 99% artis. Ataupun 0 client, client kita buat je. Buat je, saya tak kisah. Janji public sculpture. Tapi kau ada norma-norma dia. Public sculpture mesti kena kat public, mesti ada safe, mesti kena ada kelulusan Dewan Bandar Raya. Itu sifat lain lah, itu data lain. Tapi basically same structure, tak berbeza sangat. So valid kita pakai public sculpture, tapi tengok the nature of public sculpture. Nature dia kena ada client, nature dia kena safe, kena ada dekat ruang public, nature dia kena ada approval. Itu banyak benda-benda lain lah, benda-benda lain lah, itu tambahan dia. So kita akan bezakan nanti thesis, research kita ni berbeza sebab dia ada different function. Saya baca sikit. It has a different function. Ingat tu, bila thesis has a different function, bila research has a different function, how can you follow cara assessment yang orang lain punya function? Tak boleh lah. Kan, fungsi dia berbeza. As an artist, your research has different function to which different set of methodology should be deployed. Different set of methodology should be deployed. This is the methodology. Sebab kita ada different function. Your process is focusing on the nature of doing rather than the nature of being. Nature of being tu macam benda. Kita ada nature of doing, making. Itu pun nak membezakan lah dengan research orang lain. Therefore, the outcome of your research in all its manifestation is not to reach a single consensus of right and wrong. Kan? Clear kat situ. Bukan nak cari consensus mana betul. One correct answer. Tak. Kita tak ada one correct answer. Tapi kita sebenarnya berbagai-bagai answer. Bukan answer je. Berbagai keluar soalan pun boleh lagi. Keluar debate pun boleh lagi. Keluar challenge pun boleh lagi. Dia tidak ada satu jawapan. Kat situ dah berbezakan dah dengan research-research lain. Kita tidak ada conclusion. Ini kita punya perfect. Tak boleh. Orang lain dapat lain. Faham tak topik kan? Ya, daripada situ lah yang tajuk tu sepatutnya tak boleh jadi spesifik. Tajuk yang itu tajuk kita, tajuk social science tu. Itu yang saya dengar 06. Baca tajuk, saya dengar. Ini tajuk buat 2000 perkataan menulis. Nak tajuk yang membuat penulisan. Dia punya tajuk ialah mencari ciri-ciri keislaman dalam reka corak batik Kelantan. Itu bukan tesis buat artwork. Ya? Mencari apa, to identify the Islamic motif. Ini contoh saya bagi. To identify the Islamic motif element in the Kelantan batik motif. Cuba kerja tulisan, cari Google sikit, cari batik Kelantan, baca sikit buku-buku Islamik, tak payah buat artwork. So that one definitely not a studio art research topic.
Definitely not. You dengar pun you dah agak lah. Dia definite macam cakap kan. Dia cari sesuatu yang definite. Dia cari benda yang dah ada. Buat research je lah. Historical research. Menulis. Bukan buat kerja kat studio. So, macam mana tajuk kat studio? I will tell you how tajuk yang buat kerja kat studio. We go one, not today. Kita cari lagi lain. Buka pintu tu. Luas sikit. Kita dapat perbezaan pun dah bagus. My research activity lah, correct. There's no one correct model of inquiry atau one correct answer, tak ada. But it raise ataupun it raise a debate, it question, it challenges, it reinterpret. That one the result yang kita nak. Karya kita ke situ. Karya kita lebih ke situ. Kita punya purpose lebih ke situ. Purpose of our research ni lebih ke situ. Bukan lebih nak mencari definite answer, tidak. And then dia juga melibatkan kalau bukan mencari definite answer, dia melibatkan reflection, dia melibatkan questioning, dia melibatkan recreating a new value, dia melibatkan producing a new pattern of production, macam-macam. Dan what about the new knowledge, Taufik? Orang dah cakap macam new knowledge kan? Nak dengar tak lah, kena rasa. Dr. Mus dah cakap new knowledge. What is your new knowledge? Ini format-format research yang traditional side of research tadi. Kan kita, saya tak buat new knowledge, saya rather new experience. Boleh tak? New experience rather than new knowledge. New application. Old knowledge tapi apply cara baru. That one is valid. New understanding. My new understanding of this material. That one is new, tak bukan mesti new knowledge. Knowledge tak cara gunakan all pen yang biasa, tapi the new understanding, the experiment cara lain. So what about that? Can we not consider that as a new knowledge? Cuma kita tak panggil new knowledge. Kita panggil new experience. Knowledge lama, tapi new experience, as experience in a new context. So new knowledge ni terlalu umum digunakan untuk research, social science research. In the art, kita pakai benda lain sikit. Basically, apa yang saya dah cakap. Cuma saya cuba differentiatekan dia. My understanding and my new knowledge, my new experience, my new application come from my making. My discovery, my new knowledge come from my making. If I do not make, I don't get new knowledge. If I do not make, I don't get new experience. If I do not make, I don't get new application. If I do not make, I don't get any discovery. My discovery, my knowledge, Raina, my new experience, my new appreciation, all come from my making. So it's the nature of doing rather than the nature of being. Bandingkan doing dengan being ni, kalau Google in the internet. What is mean by being? What is mean by doing? Doing is perbuatan, verb ke noun? Verb, perbuatan. Rather than being. Being is a state of being, object, benda. Apa perbezaan tak? Okay. Dan tajuk-tajuknya nanti kita akan bincang. Tajuk-tajuknya lebih kepada. So if we understand all this, people, our research, the keyword there, since this is our main concern, kita tukar perkataan itu kepada apa dia? Lepas tu kita panggil practice-based research. Tapi kita tak nak pakai perkataan practice, takut. Doktor pun practice-based research, lawyer pun practice-based research, guru pun practice-based research. Jangan lupa tu. Tapi doktor, guru dan lawyer lain purpose-nya. Artis practice-based, tapi yang dia buat tu lain purpose-nya. Doktor nak menyelamatkan nyawa, cikgu nak mengajar orang. Kita tak ada. Tapi kita still lagi fall under the practice. So when I talk about practice, you all understand bahawa practice ni adalah contact practice making art. Kita boleh panggil practice-based research. Tapi sebenarnya practice-based research tu kita lebih kecilkan dia kepada studio-based research. Lagi senang. Kadang-kadang kita tak dengar dalam buku panggil studio-based research, kita panggil practice-based research je, betul. Tapi kita senang cakap practice-based research ialah studio-based research.
So kalau practice become the most important thing, yang membezakan kita practice ni ialah membuat ya, making ya. So research kita mesti wajib berdosa kalau tak ada elemen-elemen of practice dalam tu. Tajuk kita pun kena ada elemen-elemen of practice dalam tu. So kalau tajuk yang saya baca tadi, membezakan mencari nilai-nilai Islam yang ada dalam motif batik Kelantan, ada tak elemen-elemen practice dalam tu? Tak ada, zero. So it's not a practice based studio topic tu. Kalau dia kata kuda kepang sebagai sumber penyatuan masyarakat di Johor, contohnya lah, ada tak elemen-elemen praktis dalam tu? Tidak ada, zero. Kalau dia kata mengkaji estetik Melayu dalam karya-karya terbaru saya, ada tak elemen praktis? Mencari estetik Melayu? Not really. Walaupun dia kata dalam karya-karya saya, how do you cari estetik baru dalam tu? So your title have to have this element of practice. Macam mana element of practice dalam karya? Perbuatan. Yes, perbuatan. Kena ada unsur-unsur perbuatan. Practice is perbuatan kan? Practice is an act, it's a practical thing. Apa dia element-element perbuatan? Explore, investigate, produce, experiment. Kan? Explore, investigate, produce, experiment. Ini ada ciri-ciri membuat kan? Ada ciri macam tu. Itu dah nampak dah ke arah tajuk-tajuk yang menjurus ke arah studio art. So, tadi tu tak ada benda-benda gini langsung. Bila tak ada, dia berbentuk tajuk-tajuk berbentuk penulisan 2000 kataan assignment yang dibuat oleh artistry, visual culture, boleh lah. Bukan kata salah, tapi bukan kat sini, dia kat visual culture punya tempat. Mencari motif-motif Islami dalam batik tenun Kelantan. Mana making dia tak ada. Good title, very good title, but in the visual culture. Can you spot the difference? Yeah. Boleh ya? Ha? Boleh ya? Ha? No emosi? Bila ada elemen-elemen ini dalam tajuk, then you are on the right track. Bukan you on the right track, you akan boleh nak masukkan apa? Objektif kan? Buat kataan ni je depan dia. Apa objektif kamu? Objektif satu saya is to explore the potential of resin in an attempt to evoke the sense of fragility, nampak tak? To explore the material, to explore the, to investigate the issue of consumerism in my attempt to disseminate the visual interpretation of consumer culture, berubah lah in my installation. Itu objektif lah. Tapi kalau kita berbuang kataan tu, investigation of new installation in an attempt lah, kita jadi tajuk dah. Kalau berbuang tu jadi objektif, buang tu jadi tajuk. Tajuk tapi tak cantik lagi tak, tapi dah ada dah isi dia. Kita cuma betulkan grammar sikit-sikit, betulkan dia punya apa structure sikit-sikit je. Then we get a good title already. And that good title sampai semester 3 akan berubah. Don't worry about it. Lagi seminggu nak hantar, malam ni berubah lagi tajuknya. Tapi tema tak berubah. Tapi dia jumpa benda baru. So kita ubah sikit-sikit. So don't worry about title. But to understand the title has to have this element of practice, that's important. That's important. So your title tidak jadi macam title tulis 2000 kataan untuk visual culture, untuk art history, untuk kelas liberal studies. Itu je kita nak kamu sedar. Understand? Okay, so when you have this, and any of your research must inform your practice. Misal ada elemen tu ni, kan ni nak inform your practice ni. This is the bentuk of information.
to investigate, to produce, to explore, to experiment, menunjukkan elemen-elemen praktis dalam tu. So maknanya your research topic has to inform, has to be informed by your practice. That's a logic thing to do. Okay. Any people who practice kan nak buat research, research tu mesti inform pasal practice dia. Terus ambil artis lah topik. Ha? Kita ambil lawyer kan nak buat research. Lawyer pun practice based. Lawyer punya research mesti pasal? Mesti inform pasal practice dia. Mesti pasal tentang case. Tentang undang-undang. Sebab itu practice dia. Dentist punya research mesti inform dia punya dentistry. Mesti something to do with teeth. With gigi ataupun dentist, sebab itu practice dia. So tajuk dia mesti inform dia punya practice. So kalau tajuk artis mesti inform dia punya practice. Practice dia buat apa? Apa artis buat? Artis buat artwork. Seriously. Artis buat artwork, nothing else. Tajuk tu mudah, tak ada, tak kisah. Tajuk artis dia punya practice is to make artwork. Titik, period, habis. Tak ada banyak soal lah. Artist practice is to make art. Ada cerita. Yelah, singer sing, writer write, painter paint, sculptor sculpt, printmaker print. Dia tak kisah tajuk apa pun, tapi itu dari punya nature, itu dari punya practice. I'm a painter, I paint. I'm an artist, I make art. So my practice is to make art. Itu je. Yang lain tu tajuk. Art kamu bukan tu boleh tajuk, tapi you make art. Itu yang penting. So your research must inform your art making. Logik tak? Logik kan? As simple as that. So if you understand that concept, adik-adik sekalian, yeah, then we on the right track, insyaAllah. Taklah confused, keliru. Baik. Sebab tu apa makna datang kemudian, kita bukan terus mencari makna. Sebab kita sepo mencari makna, macam jam lah. Boleh juga, boleh ya. Pakai tu makna datang kemudian. Makna tu maknanya macam mencari tajuk lah. Mencari tajuk, mencari makna. Apa sudah tak bawa? Apa sudah tak bawa? Boleh juga tu, boleh pakai. Boleh pakai teori tu. Tas mesinnya betul. Tas mesinnya betul, boleh pakai. Mungkin you don't have to go through dia punya dilema. Mungkin tak ada masalah pun, saya dah jumpa makna dah. Saya dah jumpa apa saya nak buat, tinggal nak bagi badan je. So it's quite flexible in terms of that. I won't claim that that's how it should be. And some people buat differently. Sebab apa, tak silap saya, apa ada baca yang apa Pak Latif cakap pada Zaki Anwar, the war is not in the mind, but it's on canvas. Sebab tak buat work. Asyik lagi, fikir. Lagi asyik buat semua orang ni ahli fikir, dia orang tak buat work ni. Lagi tak buat, lagi tu tak akan ni. Tapi baru saya bagi tahu tadi kan, berfikir dan tak buat work tu ialah idea already. Kan? Berfikir saya nak buat work ke nak buat idea. Itu sendiri dia merupakan idea. Kalau kita lihat dari konteks yang lebih besar. Saya dekat studio, saya beli macam-macam barang. Saya beli spring care, saya beli apa. Saya tak tahu nak buat apa lagi ni. Saya beli ni. Saya experiment. Sampai sudah saya tak jumpa makna. Tapi saya jumpa satu benda. Saya jumpa roh bahan. Nampak tak dekat lah? Saya jumpa roh bahan. Bahan ni rupanya ada roh dia. Macam ni saya jumpa tu. Saya tengah buat lah experiment. Makna tak ada. Saya bukan nak buat orang ke, nak buat ni, tak ada. Dia ni kalau bahan ni, kalau saya spray di atas ni, apa jadi? Dia akan keluar macam-macam yang ni. Kalau saya bubur ni, apa jadi? So, rupanya dia ni hidup. Saya dapat tahu, bahan ni hidup. Dia hidup, dia ada roh. So, saya panggil roh bahan. That quite a discovery for me. Dan saya tengok balik Ibn Arabi cakap pasal the spirituality of material. Saya bandingkan dengan Western philosophy about the intelligence of material. Dan jadi menarik. Rupanya itulah dia makna saya. Itulah konten saya, itulah saya punya apa, isi. Bukan pasal dulu saya dah buat dah pasal Najib dengan Rosmah lah, pasal rasuah lah, pasal tu saya dah buat dah cukup. This is I'm looking at the new journey for making our. Sebab tu jadi abstract, sebab cerita tak penting dah. Material tu sebenarnya hidup. Cerita tu sebagai alasan dia.
untuk membuat material tu hidup. Dan cerita tu ataupun cerita tu bukan cerita pun, dia panggil inspired dia. Inspired by ghost, inspired by inspired by, by reading Ibnu Arabi ke contohnya, by by the creation of Adam. Kan? Adam diwujud, dibuat pada hari Jumaat dan dibuat ke syurga, daripada syurga pun hari Jumaat. Mesti menarik kan tu. Sekejapnya saya kata. Adam was created on Friday and was expelled from paradise toward the end of Friday. Push lagi je. Dia buat. Saya baca-baca-baca. Rupanya, satu jam kat sini, 83 tahun dekat paradise. Jauh lah rupanya. Temponya. And story like that sometimes doesn't have to do with your work, but you get inspired. The element of time, the element of space. Kat sana dengan space kat sini berbeza-beza. One year kat sini, 900 years kat sana. Saya kena buka beli buku sikit. And then bunyi macam cerita dongeng. You dah macam suspect is cerita dongeng ke ni? Apa takkan Quran cerita dongeng? Oh, surah Al-Baqarah, ayat 20. Quran cakap dia, I will create a khalifah di muka bumi. Wow. And then, malaikat semua terkejut. Kenapa nak buat manusia? Manusia ni pemusnah, jahanam kan? Macam mana malaikat tahu kita manusia ni jahanam kan? Padahal Tuhan baru nak create Adam. Isn't Adam the first human? Think about it. So Adam definitely not the first human. Sebab sebelum tu 2000 tahun kat bumi dah ada jin. Orang lah cerita kan? Dah tajuk, kan tajuk TC tu. Dah ada jin. Sebab tu yang ada somebody buat research ni dari Universiti Islam, tapi kelakar sikit lah. Bukan Universiti Islam, Universiti apa? Dari kita, dinosaur ialah jin. Orang gelak kan dia, tapi ada some logic dia. Orang gelak kan, dia PhD professor buat research pasal, dia tu pakar pasal pasal Quran kan, dia baca hadis ke apa lah. Dan orang ketawakan, dinosaur is jin. Mungkin betul dia. Kan, because Adam was created 2000 years before. Waktu malaikat cakap manusia ataupun penghuni bumi ni terosak. When God created Adam, he said I'm going to create a khalifah. Khalifah mean penjaga muka bumi ni. Khalifah dia of muka bumi ni. Tapi of course angel tak question lah. Angel terkejut nak tanya kata. Then the Lord said, am I not the all-knowing? Aku lagi tahu pada yang lain-lain, pada korang, kan? So, we stop there lah. Sometimes, stories inspire you. Not necessarily in the form of literal narrative, but they inspire you in sense of space, they inspire you the value that you hold all this while. Ustaz saya tak pernah cerita pun benda-benda gini. Dia cerita pasal sekolah tu lain. Ataupun kita kecil, kita dapat baca macam lain. Bila kita dah besar, kita baca buku, kita dah imagine macam lain. Our sense of logic become more and more clearer. Our sense of imagination become better, because we are an artist. That can help us in producing our new body of work. So what I'm trying to tell you today is, get inspired. Tengok video tadi, tengok slide tadi, you get inspired. Read book, you get inspired. Talk among yourself, you get inspired. Go to the exhibition, you get inspired. See how the material work, you get inspired. Understand the material. Saya beli yang spray yang jadi insulate. Panggil apa? Spray kat celah-celah dinding tu, jadi macam foam. Oh. Yeah. I get inspired by looking at that je. Kata tak celah-celah kayu tu kan, kamu spray dah dijual kat kedai. Mahal sikit lah. Panggil apa tu? Dia beli spray dalam tu, dia akan masuk kat tu. Jadi macam foam, jadi keras. The seal everything. Tu saya buat sekarang atas saya punya surface tu. Dapatkan texture dia, kita boleh paint lagi. So, tu saya dapat idea. Benda ni macam hidup ni, material roh dia. Dia ada dia punya sama. Then you look at material differently. Not just as a medium, but as a meaning also. Material become a meaning, material become a roh. Tu saya kata ada roh tu. Dan datang, nanti inspired from some reading you have. Roh is what in English?
Soul. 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 Zat, dua pula zat. Soul and zat.